Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-ayah. وقال أيضا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yang berbahagia Tuan Pengurusi Madrasah Perwira Indah, Tuan Setiausaha, Tuan Bendahari, Tuan Imam, Tuan Bilal, ahli jawatan kuasa, seterusnya para hadirin muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, adik-adik yang dicintai, yang dan dikasihi, anak-anak ya. Kalau boleh jangan bising-bising ya. Kalau boleh duduk berasingan lah, jangan duduk berkumpul gini. Anak-anak kecil ya, tolong. Kalau berkumpul ya ada je macam. Tolong ya. Nyap ya. Nah. Nanti saya nak bagi kuis anak-anak, boleh? Boleh jawab? Saya nak bagi kuis ni, belajar kat sini ni. Kalau dapat jawab, saya bagi duit RM10, boleh? Okay. Untuk pengetahuan dan melanjutkan kitab asas-asas fardu ain yang telah lalu, sama-sama kita buka surah ataupun halaman muka surat 35. 34 dah sudah, 35, yaitu bertajuk bahagian-bahagian hukum Islam. Saya baca, bahagian-bahagian hukum Islam ialah ada 7 bahagian. Pertama, yaitu wajib ataupun fardu. Yang kedua, sunnat. 3, haram. 4, makruh. Yang kelima, mubah. Yang keenam, sah. Dan yang ketujuh, batal. Ya. Uraian yang wajib dengan ringkas, sesuatu yang mesti dikerjakan. Jika dikerjakan mendapat pahala, dan jika ditinggalkan mendapat dosa, seperti wajib mengerjakan salat 5 waktu. Itu sudah tahu semua. Manakala yang sunat pula ialah sesuatu yang digalakkan untuk mengerjakannya. Jika dikerjakan mendapat pahala, dan jika ditinggalkan tidak berdosa. Seperti mengerjakan salat sunat atau puasa sunnah. Yang ketiga, berkenaan hukumnya, haram. Haram ialah sesuatu yang mesti ditinggalkan. Jika ditinggalkan mendapat pahala, dan jika dikerjakan berdosa, seperti mencuri, berzina, minum arak,
berjudi, itu yang besar-besar lah. Yang keempat, makruh. Makruh ialah sesuatu yang digalakkan oleh agama untuk ditinggalkan. Jika ditinggalkan mendapat pahala, dan jika dikerjakan tidak berdosa. Seperti makan sesuatu yang berbau busuk, petai dan sebagainya lah, yang busuk lah, yang kalau banyak. Yang kelima, mubah. Mubah ini ialah sesuatu yang boleh dikerjakan dan boleh ditinggalkan. Jika dikerjakan tidak mendapat pahala, dan jika ditinggalkan tidak berdosa. Seperti makan, minum, dan tidur. So, kalau tak tidur pun tak apa, tak mendapat apa-apa pun, tak salah pun. Yang keenam, sah. Yang sah ini adalah sesuatu yang dikerjakan dengan sempurna, mengikut syarat dan rukunnya yang tertentu, seperti sah salat dikerjakan syarat dan rukunnya dengan sempurna. Dan yang terakhir, yang ketujuh, ialah batal. Sesuatu yang dikerjakan dengan tidak menyempurnakan syarat dan rukunnya yang tertentu, seperti batalnya salat jika dikerjakan sebelum masuk waktu dan tidak membaca surah Al-Fatihah. Secara batal salat. Okey, saya urai balik berkenaan dengan ini. Oleh kerana kita tak lama lagi akan menghadapi bulan suci Ramadan, sudah tentu di mana-mana kita menerangkan bab Ramadan. Saya diminta juga sedikit untuk menyampaikan bab Ramadan ini. Untuk makluman para hadirin jemaah sekalian, ialah kita yang wajib dulu. Yang wajib dah tahu semua rukun Islam 5 perkara dah wajib, dah diterangkan pada awal mula kita belajar dulu, iaitu sesuatu yang mesti dikerjakan seperti salat, hukumnya wajib. Ya, memberi nafkah, hukumnya wajib. Menyekolahkan, memberi pelajaran pada anak-anak, hukumnya wajib. Belajar ilmu juga hukumnya wajib, termasuk fardu ain. Jadi bila wajib ditinggalkan, kita mendapat dosa. Tanggungjawab kita kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, bab salat minggu lepas dah terangkan. Sekarang bab puasa. Oleh kerana kita tak lama lagi akan menghadapi puasa, sebagaimana yang terkenal dan semua maklum bahawa dalam Al-Quran jelas, dalam surah Al-Baqarah ayat 185, ya, 83, sorry, 183, yang berbunyi, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya, itu kalau kita artikan secara biasalah, menurut tafsirannya ialah bahawa ya ayyuhalladzina amanu itu ditekankan kepada orang yang beriman, ya. Wahai orang-orang yang beriman, kutiba alaikumusiyam, kamu diwajibkan berpuasa, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, sebagaimana diwajibkan juga ke atas orang-orang yang dahulu daripada kamu. Agar apa? La'allakum tattaqun, supaya kamu benar-benar bertakwa. Takwa ini kalau dibahas sampai pagi tak selesai. Tapi kita ambil dasar yang wajib aja. Oleh kerana kita telah diwajibkan sebagai umat-umat terdahulu. Maknanya umat terdahulu itu siapa? Sejak Nabi Adam sampailah Nabi Isa dan kaumnya yang taat, yang beriman kepada rasul-rasul pada ketika itu, juga diwajibkan berpuasa oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sekarang yang ini, yang umat Nabi Muhammad, juga diwajibkan berpuasa di bulan Ramadan.
bulan Ramadan, ini saya nak tanya dululah anak-anak yang belajar ni. Nih, ada yang tahu? Kalau saya tanya, saya kasih RM10 nanti. Ya. Dalam bulan Islam, bulan Ramadan, ya. Bulan yang keberapa kalau ikut angka? Bulan 1, bulan 2, bulan 3, bulan 4. Ada yang kat tangan tu. Oh, pandai dia. Siapa? Nama siapa? Kejap ya, bagi laluan. Ha? Zakwan. Bulan Ramadan, bulan yang keberapa? Oh, hebat. Belajar mana ni? Kan? Habis, bulan Syaban, bulan berapa? Ha? Selepas bulan Ramadan, bulan apa? Syaban lagi. Itulah dia ya. Kadang yang dah besar, yang dewasa pun kadang lupa juga kan. Yang tahu bulan Januari, Februari, Mac, April sampai Desember. Bulan 1, bulan 2, bulan 3, bulan 4, bulan 5, bulan 6. Bulan Ramadan, bulan berapa tadi? Betul. Main sini. Saya bagi duit. Saya ada bawa duit. Mana duit tadi? Kalau saya tak bagi duit, Pak Haji tu dia bagi duit. Nah, tanya ya. Itu dia dapat lagi tu. Jangan beli mercon tau. Alhamdulillah, anak-anak pun dah tahu jawab ya. Alhamdulillah, dapatlah RM20. Baik tuan-tuan sekalian, kita teruskan. Tahniah. Okay. Jadi di bulan Ramadan ini juga di dalam Al-Quran juga disebutkan dalam Al-Baqarah, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkum asy-syahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra wa litukmilul 'iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ini ayat seterusnya daripada kalau ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikum ayyaman ma'dudat, seterusnya. Selepas ayyaman ma'dudat, syahrul Ramadan. Jadi secara ringkas, kalau diartikan syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran, ialah pada masa yang diwajibkan itu ialah bulan Ramadan. Ya, alladzi unzila fihi al-Quran, yang padanya diturunkan Al-Quran. Berarti Al-Quran itu diturunkan pada bulan Ramadan. Ya, Al-Quran adalah kitab yang suci, diturunkan pada bulan yang suci, juga kepada orang yang suci. Siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu wajib, maka itu sebab kita wajib belajar Al-Quran. Sesuai dengan hadis, man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Barang siapa yang belajar Al-Quran dan mengamalkan Al-Quran. Jadi orang yang belajar Al-Quran dan juga mengamalkan Al-Quran itu memang, apa kata nanti, di surga itu terbuka luas. Artinya di kuburan itu tak dapat siksa. Kalau orang yang benar-benar ingin belajar Al-Quran, dari makhrajnya, dari bacaannya. Ya. Contohnya, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ada setengah orang baca Alhamdulillah pun ada baca Alhamdulillah. Jadi kalau nak ikutkan pertengahan antara al dengan jadi Alhamdulillah, seolah-olah berbunyi hamzah. Nah, itu yang dituntutlah. Betaban. Paman syahida minkum syahra falyasum. Ya. Jadi di masa kita diwajibkan oleh Allah
berpuasa ialah bulan Ramadan, padanya juga di bulan Ramadan juga diturunkan Al-Quran. Sebagai apa? Hudan linnas, ya, yaitu sebagai menjadi petunjuk bagi sekalian manusia. Ya, hudan linnas, itu petunjuk untuk sekalian manusia. Okay? Wa bayyinatin minal huda wal furqan, dan menjadi keterangan-keterangan yang menjelaskan petunjuk dan juga menjelaskan perbezaan antara yang benar dengan yang salah. Itu kalau masalah Al-Quran, ya. Kemudian faman syahida minkum syahra falyasum. Oleh itu, sesiapa di antara kamu yang menyaksikan atau anak bulan, maka diwajibkan untuk berpuasa. Sumu liru, dalam kitab Safinatun Najah ada diterangkan, sumu liru iyatihi, berpuasalah kamu kalau sudah melihat anak bulan. No. Hadis pun jelas itu. Sumu liru iyatihi wa abtiru liru iyatihi, berpuasalah kamu apabila melihat anak bulan, dan berbukalah, maksudnya berhari raya lah bila mana melihat anak bulan. Saya kurang setuju kalau disebut anak bulan. Bulan ada anak, kan? Di bahasa kita ni kadang-kadang tak lengkap, ya. Kalau ada kira-kira itu adalah hilal, ya. Kalau nampak hilal tanggal 1 ataupun kelihatan hilalnya, maka disitulah wajib, walaupun orang fasik yang melihat anak bulan tersebut. Ya. Tapi orang fasik yang mengerjakan ibadah. Itu makluman ini secara ringkas, ya, dalam bulan puasa. Dan tak lama lagi kita akan melaksanakan tarawih. Karena puasa sudah wajib di siang hari. Jadi tarawih. Sekarang tarawih. Oleh kerana kita sudah wajib berpuasa, nawaitunya puasa itu macam mana? Ada pendapat macam-macam situ. Artinya ada yang mengatakan nawaitu saumawadin an adai fardis syahri ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ada yang mengatakan nawaitu saumawadin fardan lillahi ta'ala. Cukup. Itu dari lafaz niat menggunakan bahasa Arab. Menggunakan bahasa Melayu, sahaja aku berpuasa esok hari dan pada tahun ini kerana Allah Ta'ala. Cukup. Dan Allah, inna Allah sami'un alim, Allah maha melihat dan Allah maha mendengar. Inna Allah sami'ul basir, maaf. Ya, jadi Allah maha mendengar dan maha melihat. Dan tahu walaupun kita menggunakan bahasa Melayu. Kalau tak tahu menggunakan cara bahasa Arab. Kemudian oleh kerana kita takut lupa di malam 1 Ramadan, first time kita melaksanakan tarawih, boleh dibaca 1 bulan. Nawaitu sauma Ramadan kullihi lillahi ta'ala. Macam tu aja pun boleh. Ya. Jadi saya berpuasa untuk penuh 1 bulan Ramadan kerana Allah Ta'ala. Kenapa? Bimbang dan khawatir kita lupa. Sebab kalau yang disunahkan baca itu tiap-tiap malam. Ya, maka itu sebab Bilal tarawih, jika lepas tarawih kena selalu ingat benda-benda macam itu agar supaya makmum ikut sama-sama melafazkan niat, ya, agar supaya tidak terlepas subuh nanti. Ya, jadi niat selepas isyak lagi baik, ya, menurut mazhab Syafi'i. Tapi kalau mazhab lain, asalkan niat saja berpuasa, dah boleh dah, tak ada masalah. Betul. Jadi pengertian daripada salat tarawih, ya. Orang Melayu kata terawih, bahasa Arabnya ialah tarawih. Beza kan? Orang Melayu kita beza sikit, terawih, betul tak? Salat tarawih kan, yang sebenarnya ialah tarawih, ya. Arti salat tarawih itu apa dia? Hanya tahu
Solat tarawih. Tarawih, engkau tak tarawih apa hal ni? Kita tahu itu aja. Tapi makna yang sebenar tarawih itu tak tahu. Kadang. Ya, anak-anak pun tak tahu. Orang tua pun kadang ada yang tak tahu enggak. Mungkin barangkali lupa. Ya. Istilah tarawih ialah berasal dari bahasa Arab. Yakni tarawih yang memiliki arti istirahat. Tuh, kalau diartikan. Benda ini adalah dikutip daripada pengertian salat tarawih secara mendalam adalah salat sunat yang pengajarannya dilakukan hanya di waktu malam. Siang tak boleh. Itu tarawih. Ya. Orang yang melakukan salat tarawih biasanya beristirahat sejenak. Ketika bila istirahatnya? Yaitu setelah melaksanakan biasanya 4 rakaat. Setiap 4 rakaat berehat sekejap, sejenak. Oleh kerana orang kita lazimnya asal mulanya tidak ada diselangi selawat subuh kudus rabbuna wa rabbul malaikat waruh. Asal mulanya tak ada. Allahumma salli ala Muhammad, tak ada. Maksudnya agar supaya kita berehat membaca selawat. Salah tak salah, baik lebih baik, gitu kan, banding dengan berbual-bual. Ya. Jadi orang yang melakukan salat tarawih biasanya beristirahat sejenak setelah melaksanakan 4 rakaat. Hal ini menjadikan nama salat sunat di malam bulan Ramadan ini menjadi salat tarawih, istirahat sejenak. Ya, dilakukan Ramadan. Ya. Jadi penggunaan istilah tarawih belum digunakan pada zaman Rasulullah SAW. Salat sunat yang dikerjakan pada malam hari biasanya itu adalah masa kehalifaan Sayyidina Umar Ibn Khattab. Nah, menjadi awal mula dikenalnya istilah tarawih. Jadi, keutamaan salat tarawih itu apa dia? Ya. Salat tarawih adalah merupakan ibadah yang pada bulan Ramadan namun tidak ada pada bulan lainnya. Meskipun ibadah sunnah, salat tarawih menawarkan ganjaran yang luar biasa. Jadi rugilah bagi kita yang sehat walafiat, yang tidak sakit, yang tidak uzur, tidak melaksanakan, tidak mengerjakan, tidak melakukan salat sunat tarawih. Kenapa? Salat tarawih ini adalah sama dengan ukurannya orang beribadah 1 malam suntuk pahalanya. Bayangkan tuan-tuan, kita tarawih di surau ataupun di masjid lebih kurang hanya 1 jam paling lama. Itu dah lama dah. Tapi ganjaran pahalanya sama dengan kita beribadah 1 malam suntuk. Ya, jadi anak-anak muda tolong ya, rugi dah. Ya, kalau meniaga rugi tak sedap kan. Jadi agar supaya kita tidak rugi maka laksanakan tarawih. Barang siapa yang melaksanakan salat tarawih bersama imam sampai ia selesai, maka ditulis untuknya pahala seperti ia salat dalam 1 waktu malam suntuk. Ini kalau berjemaah kefadilatnya lagi. Kenapa? Kena dapat 27. Dan yang kedua juga mendapat ampunan dosa yang telah lalu. Orang yang mendirikan salat sunat tarawih tiap-tiap malam sepanjang bulan Ramadan, maka dosanya yang lalu telah diampun oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi dosa-dosa yang kecil tuan-tuan, yang besar lain. Kalau dosa yang besar kena taubat. Ya. Lain. Ya. Kalau dosa yang besar kena buat taubat. Maka ada salat taubat, minta ampun pada Allah benar-benar. Kan? Tapi kalau yang saya terangkan ini adalah dosa-dosa yang kecil. Kenapa? Salat tarawih memiliki keutamaan, yaitu keutamaan bagi yang melaksanakannya akan mendapatkan pengampunan atas dosa-dosa yang terdahulu. Itu sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira
lahu ma taqaddama min dhanbi. Ya. Man qama Ramadan, barang siapa yang mendirikan di malam Ramadan, yaitu qiyam, mengerjakan salat sunnah tarawih dan sunnah-sunnah lain, dan imanan wahtisaban, dengan penuh keimanan dan mengharapkan benar-benar ikhlas karena Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, maka diampuni segala dosa-dosa yang telah lepas, yang lalu. Itu pengertiannya, hadis muttafaqun alaih ini. Ya. Dan di bulan Ramadan juga, kenapa kok barangkali kita terjumpa mendapat Lailatul Qadar. Kita tak tahu Lailatul Qadar itu beda. Ya? Sama ada daripada bulan Ramadan pertama ataupun sampai akhir. Tapi lazimnya ialah 10 hari ganjil akhir Ramadan. Itu yang mutawatir. Ya. Jadi untuk itu kita kena laksanakan salat sunat tarawih secara berjamaah, dan insyaallah di surau kita ini setiap tahun mengadakan benar-benar macam itu. Ya, insyaallah. Kita teruskan yang tadi. Itu yang sunnahnya ya, yaitu yang kedua. Satu, digalakkan untuk mengerjakan jika dikerjakan mendapat pahala, dan jika ditinggalkan tidak berdosa, seperti mengerjakan salat sunat dan puasa sunat. Ya. Jadi kalau kita yang sehat walafiat, selain daripada wajib, kenapa ada sunnah-sunnah lagi? Itu yang salat. Yang lainnya pula, contoh, ada yang bertanya, wirid lepas salat itu sunnah ke? Kan? Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha. Sampailah ayat kursi, sampailah subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sunnah ke? Mengikut hadis itu adalah sunnah. Ya. Kenapa Nabi mengerjakan itu? Ya. Jadi maksudnya orang yang salat tanpa berwirid, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, terus cabut gitu saja, maka orang itu tidak dapat pahala sunnah, mengikut jejak langkah Rasulullah SAW. Alhamdulillah. Ya, sebab sunnah itu adalah membantu pekerjaan-pekerjaan kita yang wajib. Itu yang mendorong kita. Ya, yang wajib senang aja, asalkan 5 waktu, puasa Ramadan, pergi haji, itu yang wajib, yang kita tahu. Tapi yang sunnah-sunnah sangat banyak bab sunnah ini. Cuma kita aja malas. Kalau kita tidak mengerjakan, maka amat rugilah ya bab sunnah ini. Nah, jadi oleh kerana tak lama lagi kita akan menghadapi bulan Ramadan, maka kita akan mengamalkan bab-bab sunnah selain daripada yang wajib. Nah, saya tidak menceritakan batalnya puasa, ya. Sebab di situ ada perkataan saum, ada perkataan saim. Tujuan sama tapi makna beza. Kan? Tujuan sama tapi makna beza. Saum Ramadan, puasa di bulan Ramadan. Kan? Tapi kalau saim adalah orang yang benar-benar berpuasa. Nah, itu dia bezanya. Jadi kita kalau ada orang tanya, contohnya lah, adakah kamu Pak? Ya, ana saim. Ya, saya sedang berpuasa. Itu yang terbaik. Jadi pengertian puasa ya. Jadi orang yang tidak uzur, bab puasa dah tahu semualah. Cuma kita janganlah sampai berlebih-lebihan, sederhana sahaja. Jangan sampai berbuka lebih-lebihan, makan. Minta maaf saya cakap lainnya. Saya nak beritahu sedikit ya. Kalau kita makan banyak, ya, makan banyak, buang air pun banyak tau. Enggak. Kalau kita makan banyak,
Angin kita keluar pun banyak. Tahu anginnya? Yang keluar berbunyi tut ke belakang. Itu anginnya banyak juga. Jadi makan ala kadarnya. Allah tidak suka kepada orang yang berlebih-lebihan membazir. Innal mubazzirina kanu ikhwanu syayatin. Jadi orang yang membazir itu adalah termasuk temannya syaitan. Nah, cuma nafsu kita tak dapat kontrol. Nampak ini nak beli ini, nampak itu nak beli ini. Akhirnya sampai rumah, waktu buka tak dimakan pun. Nah, jadi Rasulullah amalkan Rasulullah minum air dengan kurma. Itu mula-mula. Lepas itu salat. Lepas salat kalau nak makan lagi, makan itu yang terbaik. Boleh juga makan terus. Bukan tak boleh, tak ada halangan. Dan cuma maksud saya, jangan nanti bila dah makan dah kenyang, nak salat pun malas. Confirmnya. Lentok badan kita. Betul tak? Lagi-lagi nak terawih. Alah malas. Perut beragam. Sakit dan macam-macam. Kenapa? Terlalu banyak makan. Cuba kalau makan ala kadar, berhenti sebelum kenyang. Nak menahan air wuduk kita pun kuat. Dan daripada maghrib sampai isyak sampai tarawih selesai pun kuat lagi insya-Allah. Dan kalau makan ala kadar sederhana, jangan berlebih-lebihan. Sebab kalau berlebih-lebihan nanti akan menjadi haram. Walaupun kita mengerjakan amal saleh berpuasa di siang hari dengan menjaga dahaga, lapar dan sebagainya, apabila kita makan berlebih-lebihan akhirnya jadi haram. Itu yang kita khawatir. Ya. Na'udzubillah. Mudah-mudahan bermanfaat. Ya. Jadi sampailah ketiga, akhirnya menjadi haram. Sesuatu yang mesti ditinggalkan. Ya. Bukan kerana minum arak, berzina, berjudi, mencuri dan sebagainya. Bukan itu saja yang haram. Mengumpat tak masuk dalam kitab ni. Ya. Menggonceng orang, menghina, mencaci, ya, dan mengaibkan seseorang. Itu juga termasuk haram dari segi hukum syarak. Tolong kita jaga lisan kita lebih lagi di bulan Ramadan. Ya. Kemudian makruh. Ini kadang-kadang ramai yang tak tahu juga masalah makruh ni. Makruh ini macam mana? Bagi orang yang berpuasa, di siang hari, ya, dalam keadaan tidak makan, tidak minum daripada sebelum subuh waktu imsak sampailah terbenam matahari maghrib. Pada siang hari makruh kalau kita menggunakan minyak wangi. Ya, mentang kita ada minyak wangi paling mahal, nak salat Jumaat waktu Ramadan pakai. Itu tak boleh tuan-tuan. Di siang hari. Malam boleh. Malam sunnah. Siang tak boleh. Kerana itu mengganggu jemaah-jemaah yang lain. Baunya itu kuat. Walaupun wangi. Itu jadi makruh akhirnya. Tak dapat apa, tak dapat apa-apa. Dan sia-sia je. Bazir juga kan. Ini tak boleh. Dan makanan-makanan yang busuk. Seperti apa makanan yang busuk? Cuba tunjukkan kepada saya. Petai, jeling, rokok. Bab rokok ni sensitif. Ada pendapat lain yang boleh membenarkan tidak haram. Ya, makruh. Kan viral baru-baru ni ya. Di TikTok viral bab rokok haram. Orang yang isap rokok tidak boleh jadi imam. Dan tidak sah salatnya jadi imam. Dan makmum tidak boleh ikut imam yang isap rokok. Pendapat itu pendapat. Ya. Tuan Haji Zainal pun ada pendapat. Datuk Hamid pun ada pendapat. Saya pun ada pendapat. Tapi pendapat yang mana? Kan? Pendapat Imam Syafi'i begini. Pendapat Imam Malik macam ni. Sama-sama ada pendapat. Jadi kita ambil jalan tengahnya. Yang boleh. Yang membenarkan. Asalkan bau-bauan itu tidak berlebih-lebihan. Dan tidak memabukkan.
Kalau bau-bauan tadi diguna pakai, dimakan sampai mabuk dan sebagainya, itu jadi haram. Ya, adalah makan petai sampai pening pada hayal, macam orang minum toddy misalnya, itulah jadi haram. Itu jadi asalnya makruh, tapi jadi haram. Itu. Kemudian yang mubah ini sesuatu yang boleh dikerjakan dan boleh ditinggalkan. Ya. Buat pun boleh, tak buat pun boleh. Maksudnya apa? Tidur boleh, tak tidur pun boleh. Benar? Ya. Tidak berdosa, tak. Itu mubah panggilan dia. Ya. Seperti makan, minum, itu mubah namanya. Ini kelas fardu ain. Ini kita buka balik supaya ingat balik, ini pelajaran anak-anak sekolah ni. Kemudian yang keenam, sesuatu yang sah, ya, sesuatu yang dikerjakan dengan sempurna, mengikut syarat dan rukunnya yang tertentu seperti sahnya salat. Okey, sekarang sahnya salat. Ini sensitif, bab salat ni memang sensitif sangat. Itu sebab saya selalu katakan, apabila kita bersalat berjemaah terutama, yang pandai-pandai, yang hebat-hebat, yang ada ilmu, yang merasa dirinya ada ilmu tinggi, merasa ilmunya cukup, tolong datang berjemaah ke masjid atau surau. Jangan bawa ilmu. Kalau bawa ilmu, merasa dirinya ada ilmu, selalu menilai salah orang aja. Biasa gitu. Apa yang kita bawa? Ikhlas. Nah, itu keluar pada rumah, saya berjemaah mengejar pahala 27 derajat. Sampai di surau, di masjid, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Kau kaya, miskin, hina, ataupun hitam, coklat dan sebagainya, sama. Ya, dengan syarat. Nah, dengan syarat apabila berjemaah sama ada lelaki ataupun jemaah perempuan, bila imam sebut rapatkan saf, rapatlah. Takut sangat bersentuhan bahunya. Nah, padahal itu perintah itu, perintah Rasul. Rapatkan, tak apa. Walaupun kawan kita sebelah, jangan bersiku-siku. Ya, apa itu memang digalakkan. Istawu sufufakum. Nah, rapatkan saf dan luruskan saf. Itu sunnah perintah itu. Ya. Kemudian lagi yang dapat pahala sunnah tadi saya lupa tadi nak sambungkan. Ada yang tadi tulis kat saya di WhatsApp ni. Ada yang tak tahu ke atau macam mana. Ketika Bilal melaungkan azan, as-salatu khairum minan naum, apa yang kita jawab? Ada yang tahu? Ini ramai tak tahu ni. Kan? Hayya 'alal falah, la haula wala quwwata illa billah. Hayya 'alal falah, la. Bila Bilal, as-salatu khairum minan naum. Kalau tahu alhamdulillah, memang pernah belajarlah. Dijawab apa? Sadaqta wa bararta. Ya. Benar engkau. Kita mengatakan begitu. Itu jawaban as-salatu khairum minan naum. Jangan as-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Jawabkan. Jangan salah. Ya. Sadaqta wa bararta. Cukup. Dan itu je. Dia banyak-banyak tak hafal pula. Sadaqta wa bararta. Sad. Bukan sin. Sad. Sadaqta wa bararta. Ya. Tuh. Kemudian ada lagi. Ketika Bilal iqamah. Qad qamatis salat. Qad qamatis salat. Apa jawaban kita sebagai makmum? Ada yang tahu? Nah, ada. Kalau yang pernah belajar memang tahulah. Mungkin dulu belajar lupa. Nah,
Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Apa jawabannya? Hah? Tak tahu. Tahu tak? Ya Allah. Lupa. Itu. Nah, itulah. Jadi kena tahu ya. Itu jawapannya ialah. Kalau as-salatu khairum minan naum, saya dapat kita sadaqah wa barakatuh. Qad qamatis salat, qad aqamallaha wa adamaha. Itu jawabannya. Bila Bilal qad qamatis salat, qad qamat adamallaha wa adamaha. Itu jawabannya. Nah, kena ingat tu. Kalau tak ingat tulislah. Adamallaha wa adamaha. Qad qamatis salat, qad aqamallaha wa adamaha. Aqamallaha wa adamaha. Hah? Pun boleh juga. Itu saya pendek-pendek aja. Kalau khairum minan naum, sadaqta wa barakta wa ala. Kalau yang panjang, as-salatu khairum minan naum, sadaqta wa barakta wa ala dzalika minasyahidin. Itu yang panjang. Tapi yang pendek sadaqta wa barakta aja. Sama juga dengan salat ketika ruku, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim cukup. Tak ada wa bihamdi, boleh. Wa bihamdi itu tambahan. Ya tu. Tapi yang lebih sempurna ada wa bihamdi. Macam tu. Subhana rabbil a'la cukup kalau memang tak tahu. Tapi yang tahu subhana rabbil a'la wa bihamdi. Ini dah isyak ni. Tak boleh lebih daripada waktu isyak. Ya. Minta maaf saya berterabur ni. Dekat puasa ni. Ini. Tentang niat. Okey, kita boleh berniat untuk Ramadan ya. Biasanya daripada lepas maghrib dah boleh dah. Ya. Sebab Islam ini dikira maghrib dah malam sampai waktu subuh. Betul. Kalau dulu waktu fajar kan, orang Arab fajar tak panggil subuh. Jarang orang Arab panggil subuh, fajar. Jadi di situ ada jadwal imsak. Imsak itu berjaga-jaga. Bukan tak boleh lagi. Masih boleh waktu imsak, boleh makan boleh. Tapi bila azan subuh memang dah tak boleh dah. Betul. Jadi kalau saya kata minum, kemudian Bilal azan waktu subuh terus berhenti. Niat boleh dibaca dalam hati ketika masuk maghrib sampailah waktu selepas insya malam. Yang lebih abdal lepas salat lah. Lepas salat isya ya, itu lebih abdal. Itu yang terbaik. Sebab apa? Kenapa disunatkan baca lafaz itu? Kerana apa? Kita akan tidur tak selepas itu. Bila tidur kita anggap mati. Bila mati bukan mati betulan ya. Artinya dimatikan sementara oleh Allah. Kok barangkali meninggal betul. Ya. Jadi disunatkan baca. Maka itu kadang bila berjamaah disunatkan dibaca waktu selepas tarawih. Ya, nawaitu shauma ghadin itu. Kalau susah sangat baca pendek ya, nawaitu shauma ghadin lillahi ta'ala sudah. Boleh tu. Ya. Mazhab Syafi'i ini mudah dan senang ya. Tak sulit sangat. Cuman kita nak ambil yang lebih abdal aja. Ya. Nah, tuan-tuan perempuan sekalian yang sama juga ya, yang perempuan pun sama. Tak ada beza dengan lelaki, cuma pakaian je beza. Ya. Saja. Lebih kurangnya saya minta ampun dan maaf. Allahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.